Memetik laporan berita harian, Timbalan Pendakwa Raya Datuk Masri Muhammad Daud mengesahkan Jabatan Peguam Negara menolak representasi dikemukakan Menteri Besar Kedah Sanusi Mat Nor bagi membatalkan dua tuduhan menghasut dihadapinya itu. Pada 29 Februari lalu, Muhammad Sanusi mengekalkan pengakuan tidak bersalah di Mahkamah Tinggi atas dua tuduhan menyebut perkataan menghasut berkaitan Yang di-Pertuan Agong dan Sultan Selangor. Sanusi dituduh melakukan kesalahan berkenaan di Simpang 4, Taman Selayang Mutiara Kampung Bendahara, Gombak jam 11 malam 11 Julai tahun lalu. Ketua Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional yang merangkap Ketua Jabatan Pilihan Raya PAS didakwa mengikut Seksyen 4, Kurungan 1 Kurungan Kurungan B, Kurungan Akta Hasutan 1948. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum mengikut Seksyen 4 Kurungan 1 Kurungan Akta sama yang membawa hukuman denda hingga RM5,000 atau penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya. Pertuduhan itu dibacakan semula selepas kes itu dibenar dipindahkan dari Mahkamah Seksyen Selayang ke Mahkamah Tinggi di sini pada 1 Februari lalu.